Nak buat dia. Pak, basuh tangan. Kuai. Basuh tangan, basuh tangan. Ada SPM baru dia ada buah. Ada SPM. Dia 8 tahun. Nana, cepat. Durian. Durian. Basuh tangan. Basuh tangan. Tangan, tangan tu kotor tu. Sama-sama tangan dia. Nak ambil yang mama beli tu ke? Durian kat dapur ada lagi. Makan. Tak ada apa-apa. Apa sebiji dua je. Ya anak makan ni. Ya baik sana. Pergi ambil lagi durian kat dapur. San ambil lagi durian kat dapur San. Dia ambil. Betul. Dia ambil dalam plastik kat dapur. Nak minum air. Cantiknya mak. Sedap. Mama ni cantik dah. Ni tak tahu orang ni masak sekejap. Nana masak pulut. Tak, ini mak boleh masak lemak kan? Masak lemak dah. Lepas tu apa encah lah tu je? Kamilim. Oh, kamilim. Macam masak lemak sama pucuk. Oh, pucuk? Macam sayur. Oh, iyalah macam masak lemak putih macam tu lah. Tak yang... Buyung lah bawa. Buang ni lah tu macamnya. Ha, ni kalau apa ni? Kolat. Dia ni soka. Oh nak kena ni kupas sikit. Ah kena buang kelip lagi ni tak pahit. Tak sedap. Dia jelah mix sikit. Mix ya. Kupik-kupik lah macam ni ah kau pula ya. Oh pahit. Ha ni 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 kul apa biji ni tak elok. Pahit. Ha ni buang kat sini. Yalah. Ha oh, malung nak mulai mah tu muda ni bau rumah. Ya sikit banyak dia. Banyak ah banyak. Banyak sononya ni. Video. Ha, itu petua tau. Untuk elakkan panas badan. Bobio. Baca selawat sikit.